Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini video ini akan dikongsikan bersama dengan pelajar ataupun video ini akan membincangkan berkenaan dengan assessing the entrepreneurship environment. Bermaksud dalam topik ini kita akan membincangkan berkenaan dengan perkara-perkara yang berlaku di surrounding ataupun external environment bila kita ada bisnes sendiri. So kita kena ambil tahu benda ini so that kita pun mampu untuk develop kita punya business in future. Okey, dalam topik ini juga saya dah membahagikan kepada dua sesi lah ataupun dua video. So untuk video pertama ini kita akan membincangkan berkenaan dengan macam mana kita nak assess kita punya opportunity, nak menilai kita punya opportunity, dan macam mana kita what kind of information that available surrounding us. Okay, dan macam mana kalau kita mempunyai, we are desired to penetrate in other countries punya market. So apakah perbezaan antara international dan juga domestic punya entrepreneurship lah. Okay. So this is the learning outcome, and so mari kita tengok apakah itu opportunity assessment plan. So opportunity assessment plan ini adalah untuk kita melihat, untuk kita determine whether our product or our service that we have been provided itu mendatangkan keuntungan in terms of the money lah. Bermaksud lain ini adalah profitable ataupun tidak. Untuk menilai kita punya produk ataupun service itu profitable ataupun tidak, dia akan dinilai melalui 4 section lah, iaitu the first one what we call as identify, dan kita ada nombor 2 nya adalah focuses on market, number 3 management team and entrepreneur skills and expertise, and timeline indicating, iaitu bila masa yang sesuai untuk kita create any ventures. Okay. So the first one ini adalah dari segi identify-nya, kita perlulah identify ataupun kita perlulah mengambil tahu ataupun meletakkan kita punya produk itu mempunyai uniqueness. Okay, ataupun dalam kata lain adalah USP lah, unique selling proposition ataupun competitive advantage that make your product different for others product. So you kena cari uniqueness itu. You kena identify apakah kelainan produk you yang you tawarkan kepada market. And the number 2 adalah available competitive market, bermaksud keberadaan produk-produk pesaing. So kita kena ambil tahu apa selain daripada produk kita, another competitor also produce the same product with us, tapi apa yang dia adding value-nya. So make sure that our product masih lagi mampu bersaing di dalam pasaran ni lah. And another one, we also need to know about another companies that produce a same product ataupun company yang menghasilkan produk yang seakan sama macam kita, operasinya seakan sama. Okay, so kita kena identify juga, kena ambil tahu, kena cakna tentang perubahan yang berlaku di persekitaran kita in terms of the how many companies that has been arise kan, berapa banyak kompetitif produk yang ada, dan kita kena cari kita punya uniqueness. So uniqueness is very important for you to remain sustain in your business. Kan, kalau you tak ada uniqueness ataupun you produce the same product saja, you dari segi level of persaingan itu sangat tinggi. So you nak survive itu, you kena struggle lah. So kalau you ada something that we call as uniqueness ini, so people will tend to ingat apa yang produk kita ni ada berbanding dengan produk orang lain. Right, then the number 2 adalah focuses on market. Okay, kita kena ambil tahu tentang kita punya market is a group of individual ataupun firm yang mana dia ada keinginan untuk membeli kita punya produk, dia ada purchasing power tu dia ada. So untuk kita interact with this market, kita kena tahu, kita kena study about the size populasi yang ada di satu tempat itu. Dari segi populasi, dia punya trend sekarang bagaimana.
orang mesti lagi nak pergi ke kedai ke untuk membeli barang, ataupun orang lebih suka duduk di rumah dan delivery. Macam mana, trend macam mana. In terms of the characteristic dari segi age, gender, income, birth, family, dah berkahwin ke tak berkahwin, status kan, races, itu pun kita kena ambil tahu supaya kita lebih dekat kepada kita punya customer, kita punya market. And the growth rate pun kita kena ambil tahu sama ada tempat tersebut growth rate adalah tinggi ataupun rendah. Kalau rendah bermaksud kuranglah penduduk dia, kan. So bila kita mengenali kita punya market ini, kita lebih senang untuk mengeluarkan produk, what kind of product that will attract their attention, dan dia akan senang untuk mereka macam membeli kita punya produk ni. And the number 3 adalah, the third section adalah focus on the entrepreneurs and management team skill and experience. Okay, ini bermaksud benda yang berlaku di dalam lah, di dalam kita punya company. So kita kena tahu kekuatan kita itu di mana. Management team skill, adakah kita ada kekuatan dari segi pembuatannya, dari segi penyebaran maklumatnya, marketing department kita bagus, ataupun dari segi kita punya networking bagus. So bagaimana? So kita kena assess benda ni. Kita kena menilai benda ni bukan saja dari segi management team, tetapi dari segi entrepreneur itu sendiri. Adakah previous experience tu sangat membantu untuk dia growth dia punya business. Bermaksud sebelum ni dia pernah involve dalam marketing ke, dia pernah involve dalam manufacturing ke, kan. So dia ada experience yang akan macam membantu dia untuk memulakan business. And section yang keempat iaitu develop a timeline indicating the step to successfully launch the venture. So kita kena tahu bila masa yang sesuai untuk kita keluarkan a new product ataupun kita buat bisnes baru. Ataupun kita nak upgrade kita punya existing product, bila masa yang sesuai. So dia kenalah much depend kepada persekitaran, much depend kepada apa yang berlaku di kita punya environment, perubahan environment itu. So barulah kita dapat memenuhi kehendak pelanggan. So bila pelanggan rasa masa ni lah sesuai untuk membeli barang kita tu, kan, sebab sekarang duduk di rumah, so level of stress itu meningkat. So pelanggan sangat suka kepada produk-produk yang menyenangkan, kan, dari segi pengurusan rumah, dari segi pengurusan anak-anak. So benda-benda macam tu yang semakin mendapat perhatian, sebab working from home ni lah punya trend, punya trend sekarang lah. So kita kena tengok lah bila masa yang sesuai untuk kita keluarkan produk baru, ataupun kita nak improve kita punya existing produk. Okay, so sekarang kita nak melihat pula kepada what kind of information yang ada di persekitaran kita, yang ada di merata-rata ni lah. Bukan merata-rata, kiranya sebelum ni kita tak tahu pun, informasi ini boleh kita dapati daripada pihak-pihak berkenaan. So dia berbentuk lebih kepada sokongan, lebih kepada memberi pengetahuan lah kepada kita. So that kind of information sources ini will come from the assistant, sokongan daripada penyediaan training, consulting and mentoring that provide by experienced executive and entrepreneur. So kita kadang-kadang bila kita buat business ni, kita macam merasa alone. Padahal tidak. Bila when we have decide to build a business, sebenarnya there is a lot of agencies outside there that eager ataupun sangat nak membantu sebenarnya, in terms of kalau kita adalah dekat Malaysia ni kita ada MARA, kan, kita ada SME development, kita ada MIDEC, kita ada MIPI, kita ada PNB, semua itu akan membantu memberi informasi dari segi macam mana nak memulakan bisnes, apa jenis training yang sesuai kepada entrepreneur, training dari segi marketing, training dari segi macam mana mentadbir your punya employee dan sebagainya. Semua tu diberikan, informasi semua tu diberikan, cuma tinggal kita je nak dapatkan ataupun tidak dapat, ataupun tak nak dapatkan informasi tu, nak buat di bisnes sendiri. Okay. Then in terms of the general information berkenaan dengan startup assistant or web based resources pun ada. Kalau kita nak mengetahui apakah step-step pertama untuk kita melakukan bisnes, kita boleh je
pergi kepada SSM kan, minta khidmat nasihat. Okey, kita ada bisnes nak register dulu. Okey, macam mana prosesnya. And one more thing yang macam saya bagi tahu dalam kita punya assignment yang last tu, yang you kena register dengan Go E-commerce itu, dalam aplikasi itu atau dalam web itu dia sebenarnya ingin membantu usahawan-usahawan yang mana pertama kali nak membuat bisnes. Kat situ dia akan ajar macam mana keluar masuk duit. You tak pandai nak buat kan, so you boleh belajar kat situ. Dia ada dia punya template lah untuk you belajar. Dari segi training pun ada disediakan di dalam Go E-commerce yang dikeluarkan oleh MIDEC untuk membantu kita punya usahawan untuk membentuk dia punya bisnes. Right, and industry and market information available on industry and market database. Yang ni pun kita boleh dapat tahu daripada agensi-agensi lah yang berbentuk database statistik dan sebagainya. Kalau daripada statistik tu daripada website statistik Malaysia lah. Kalau kita nak tahu industri yang ada kat Malaysia ni apa yang berkembang maju, manufacturing ke, agriculture ke, bila perubahan daripada agriculture ini berubah kepada manufacturing bila. So yang tu pun ada diterangkan. And in terms of the market, macam mana purchasing power sekarang ni, macam mana, adakah masih lagi meningkat. So yang tu pun kita boleh dapat. Bukan saja dari segi website, tetapi ada juga researcher yang melakukan penyelidikan, yang mengeluarkan, yang publish dia punya jurnal dan sebagainya. Itu pun kita boleh ambil sebagai kita punya database. And the next one adalah competitive company and product info. Kita nak tahu informasi berkenaan dengan kita punya competition kan, kita punya kompetitif, kita punya pesaing. So kalau informasi yang berbentuk sebegini, dia tak ada lah yang berbentuk agensi yang melakukan pendidikan, tapi dia boleh didapati daripada external sources, iaitu daripada kita punya rakan-rakan yang sama-sama melakukan bisnes. So dia adalah yang mana dia lebih yang ada lebih pengalaman. So dia tahulah dekat Malaysia ni siapa yang jadi monopolinya, siapa yang dia pionernya. So dia akan berkongsi maklumat daripada itulah. And competitive company and product information, sama macam tadi kan, mana tadi sama macam tadi, ni pun daripada external sources juga berkenaan dengan produk lah. Okay, and another one adalah government sources, yang mana kita boleh dapatkan informasi berkenaan dengan apakah rules and regulation yang telah ditetapkan oleh government kepada usahawan-usahawan yang ingin menceburkan diri dalam perniagaan lah. For example, kalau kita nak melakukan bisnes melalui platform online, so dia ada dia punya ethics, dia ada dia punya rules sebenarnya. Okay, bukan senang-senang je you boleh buat online. Okay, even though you sebenarnya register you buat bisnes online, you are required to register under SSM sebenarnya, untuk menyatakan bahawa you memang melakukan bisnes legally. Okay. And another one melalui search engine. Ini memang selalulah yang kita akan lakukan. Lecturer pun suka lakukan, student pun akan lakukan search engine kan, senang. So kita sekarang ni maklumat adalah di hujung jari. Tak perlu nak dapatkan voucher kan, tak perlu nak jumpa dengan that kind of expertise, nak pergi jumpa face to face. Tak perlu sekarang ni, sebab informasi ni senang boleh dapati daripada search engine. Okay, in terms of the industry, market, competitive information pun kadang-kadang ada disediakan di dalam inilah search engine, tetapi dia terhad lah, dia bukanlah menyeluruh ataupun dia tak adalah secara mendalam. Dia general, dia akan cerita secara general. For example, dalam yang buat bisnes beverage lah, ada Pepsi, ada Coca-Cola, ada FNN, tu ada punya pesaing, itu yang kita tahulah. Tapi dari segi detailsnya takkanlah diceritakan dalam Google kan, yang tu kita kena cari sendiri, atau kita boleh tanya kepada experience punya businessman. Okay. And cara lain adalah trade association, berdasarkan persatuan-persatuan, persatuan-persatuan pedagang ni lah, then provide country specific industry data. So daripada persatuan ni juga dia mengumpul, mereka sentiasa update dia punya data. Sebab dia persatuan, so dia ada dia punya cara lah untuk dia
gather the data. So lepas so nanti kalau ada sesiapa untuk dapatkan rujukan boleh berjumpa dengan persatuan-persatuan itulah. And in terms of the trade publication ataupun dari segi penghasilan buku kan, sekarang terlampau banyak buku-buku yang berkaitan dengan usahawan, dari segi macam mana nak set up business, dari segi nak faham pasal marketing, dari segi apakah key success for entrepreneur. Semua benda tu boleh kita dapati bila kita membaca. Okay. Then another one yang macam tadi tu melalui publication of journal kan. So daripada situ pun boleh dapat info-info informasi yang mana kita punya researcher telah lakukan penyelidikan. Okay. Then topik yang seterusnya adalah subtopik yang seterusnya ada berkenaan dengan bila kita when we have desire to penetrate another country punya market. So apakah perbezaan antara international punya entrepreneur dan juga domestic punya entrepreneur? Domestic bermaksud dalam negara kita lah. So kalau kita nak pergi penetrate another country, dia sebagai international lah. So international entrepreneur ini adalah kita doing business outside of our country. Okay, kita pergi melebarkan sayap ke Indonesia, ke Thailand, negara-negara ASEAN kan. So what kind of activities yang kita akan lakukan adalah dia termasuklah kita exporting kita punya produk lah kepada luar negara. And in terms of licensing, in terms of the opening a new branch, okay, dekat negara lain supaya kita punya bisnes itu berkembang lebih majulah di negara-negara lain, dikenali di satu dunia, semacam itulah. Okay. So, apakah perbezaan antara domestik dan juga international ini? Boleh diklasifikasi ataupun boleh dilihat dari segi ekonominya, daripada segi stage of economic development, current account, type of economic system, political, legal, environment dan juga language. Okay, so dari segi ekonomi, kalau dalam negara sendiri, jadi di bawah only one system. Okay, kita tak akan bercampur dengan sistem negara lain lah. Sistem yang diguna pakai dalam negara kita. Okay, so kalau dari segi currency pun mestilah menggunakan currency yang sama lah, iaitu ringgit Malaysia. But when we go international, we go globalized ni, it requires some changes lah untuk kita memulakan bisnes. Kita kena deal with level of economic development. Dekat negara luar tu dia punya economic level tu bagaimana? Adakah lebih baik daripada kita ataupun kurang baik? Currency evaluation, kita punya different currency. Kalau kat luar kadang-kadang kalau kat luar ada currency yang lebih rendah daripada kita, ada currency yang lebih tinggi. Kelebihan kalau currency lebih rendah ini adalah kita mampu untuk membayar kos kita lah. Kalau currency yang lebih tinggi ni kita kena keluarkan kos yang lebih tinggi untuk menampung kita punya level of currency itu. And government regulation. Selalunya different country will apply different regulation. Kalau kat Malaysia, yang ni boleh dijual, tapi di negara lain tak boleh. Because of the bertentangan dari segi agama ke kan, bertentangan dari segi norm and culture, so tak boleh. And in terms of the banking, venture capital, marketing and distribution system, ini pun berlainan dari negara kita. Kan, cara loan dikeluarkan, permohonan loan, bila kita nak melakukan partnership venture capital dengan orang lain, dia punya prosedur juga lain, cara dia orang mempromosikan barang juga lain. Okay, alright. Then yang keduanya adalah stage of economic development, iaitu ability tu, iaitu kita akan mengambil kira ataupun kita akan examine adakah kita punya keupayaan kita to successful engage in international business depends on kalau kita nak berjaya di dalam international entrepreneurship ini, hendaklah kita faham perkembangan ekonomi yang berlaku di negara tersebut, iaitu dari segi fundamental infrastructure je bagaimana, dia punya basic
facilities. Okay. Adakah senang, adakah suasana di sana itu fasilitiesnya kurang ataupun fasilitiesnya senang untuk didapati. For example, public transport, electric and water, macam mana kebersihannya, macam mana. So kita kena ambil kira sebenarnya, okay? Sebab kita nak membuka cawangan di sana. So kita kena ambil tahu sebab kita pun mestilah nak hire kita punya, ataupun kita nak bawa kita punya seorang atau dua orang kita punya employee bekerja di sana. So macam mana dia punya infrastrukturnya, macam mana dari segi nak sewa bangunannya, macam mana dari segi nak sewa rumahnya. Okay. Then in terms of the banking facilities and system, macam saya mention tadi lah, banking facilities, kalau kita nak melakukan, nak apply for loan, macam mana cara untuk kita bayar kita punya liabilities, kita punya prosedur lah. In terms of the educational system pula macam mana? Adakah di sana kebanyakan kanak-kanak mendapat peluang pelajaran yang bagus ataupun tercicir, macam mana? Okay, sebab education ni pun sangat penting sebab kadang-kadang kita nak offer kita punya produk ataupun servis itu, kalau dia punya level of education itu rendah, kadang-kadang dia tak faham kan, dia tak faham dari segi macam mana ya kalau kita punya kita bawa masuk kita punya produk itu, kita membawa masuk produk kita tu, mestilah dia ada, kalau kita for example lah, kita buat furniture, so adalah dia punya manual kan, so manual dia tu mesti dalam bahasa Inggeris ke kan. So kalau dia tak faham, so susahlah untuk dia nak adapt with new things. Okay. In terms of the legal system, macam mana, in terms of the business ethic and norm, macam mana pelaksanaan bisnes di kawasan tersebut kan. Right. So current account, macam yang saya mention tadi lah, currency-nya berbeza. So macam mana kalau dia rendah kepada kita, which is advantage lah. Kalau dia atas kepada kita kena pandai manage lah kita punya financial tu. Alright. And in terms of the type of economic system, sama ada dia masih lagi menggunakan sistem barter ataupun kita menggunakan third party arrangement, iaitu paying for goods indirectly through another sources. Maksud kita tak adalah directly bayar, so dia ada orang tengah yang akan menguruskan. So macam mana economic system yang berlaku di international itu. Okay. Then in terms of the political legal environment, political risk analysis, assessment of a country's political policies and its stability. So kita kena tahulah apa dia punya rules ataupun apa dia punya limitation yang ada di dalam sesebuah country itu ataupun sesebuah negara itu. So kita boleh tahu, kita kena ambil tahu juga tentang risiko-risiko dari segi politik ni, dari segi operating risk, transfer risk, ownership risk, conflict and changes in the solvency of the country. So, in terms of the transfer risk, macam mana kita nak transfer kita punya produk, nak export kepada negara tersebut, apakah dia punya political issue-nya ataupun apakah dia punya adakah negara tersebut sewenang-wenang yang boleh menerima in terms of the cara immigration berfungsi, macam mana hanya barangan apa yang boleh dieksport kepada negara tersebut, in terms of the ownership. Okay, kita dah jadi sebagai owner, tapi kita tak boleh lah nak duduk ataupun kita nak manage kita punya business itu di situ. So maybe kita akan adalah orang yang akan menolong, so kita akan lantik penduduk tempatan ke. So in terms of ownership itu macam mana. Okay, konflik yang berlaku, conflict and changes in the solvency, yang bermaksud macam mana cara kita untuk membayar hutang, ability to pay for the debt dekat country tersebut. Cara-caranya macam mana, prosedurnya macam mana, risiko kalau kita tak mampu untuk membayar macam mana. Dan juga critical areas for every entrepreneur that they need to consider adalah in terms of the property rights kan. Kalau kita dah beroperasi di sana, bermaksud kita adalah kita punya property di sana. So macam mana, adakah dia ada orang panggil pemilikan tetap ataupun pemilikan sementara. In terms of the contract law-nya macam mana, product safety, sama ada produk yang kita tawarkan itu ada dia punya keselamatan, menjamin keselamatan, garantinya kepada penduduk di negara tersebut. Okay, and the product reliability. Right, okay.
in terms of the language of course lah, tapi kalau kita export barangan ke Singapore or Indonesia, should be tak ada masalah sangat dari segi language tu kan. Tapi kepada negara-negara yang menggunakan totally lain bahasanya dengan bahasa kita bolehlah hire a translator supaya translator ini boleh memberikan maklumat, boleh convey the information dengan baiknya lah. Janganlah pula pilih translator yang kita cakap lain, dia cakap lain. Alright. Then in terms of the technological environment juga berbeza daripada segi negara-negara. Kalau kita lihat negara-negara yang membangun, negara-negara yang dikenali sebagai negara developed country ni, dia in terms of the teknologi ni tak menjadi masalah sangat lah, sebab dia pun memang dah terlalu advance. Jepun, US kan. Then tapi kalau negara-negara yang kita nak penetrate itu, letakkan a new branch itu adalah negara-negara yang mundur kan, masih lagi mundur. So kita kena kaji dululah supaya penduduk-penduduk di situ dapat menerima perubahan yang berlaku. Okay. Dari segi infrastructure impact, the creation of new product in operant countries. Okay. Alright. And another one adalah dari segi culture, norm and value system. Ini pun benda yang sangat berbeza daripada negara kita. Dari segi religionnya, dari segi social structure, language, of course, education, economic and economic philosophy, manners and custom, political philosophy adalah benda yang sangat berbeza daripada negara kita. So before we decide to penetrate atau before we decide to open a new branch in another country ini, kita kena study dulu tentang dia punya perbezaan inilah, supaya nanti kita pun taklah culture shock. Nama pun culture shock. Okay. Itu saja perkongsian kita pada hari ini. Nanti bukan hari ini, kali ini nanti ada lagi satu video yang akan sambung pada topik ini. Okay. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.